hari ini nak share satu resepi yang sangat simple, stir fry capsicum dengan ayam. Jom kita tengok resepi. First, kita marinate ayam dulu. Masukkan 2 sudu kicap masin, 1 sudu sos tiram, sedikit lada putih. Nak guna secret resepi saya, nyonya sambal sosmama. Sambal ini akan buat masakan lebih best. Sangat pedas, syukur rasa, dan pentingnya halal. Masukkan 2 sudu nyonya sambal. Kacau-kacau sampai sepati. Marinate sekurang-kurangnya 2 jam. Selepas minyak sudah panas, masukkan ayam yang marinate tadi. Goreng sampai gaul sampai ayam masak dan letak tepi dulu. Sekarang kita boleh tumiskan bawang putih, tambah bawang Holland, tumis sampai naik bau. Lepas tu masukkan capsicum. Saya suka guna lada belanga hijau untuk buat masakan. Baskan 1 sudu kicap masin. Goreng selama 1 minit. Sekarang boleh masukkan ayam dimasak tadi. Masak 1 minit lagi. Dah siap. Simple kan? Selamat mencuba dan jumpa lagi.